Bismillahirrahmanirrahim. Fahamlah kita bahawa dakwah dan ajaran yang dibawa oleh para rasul alaihi wa wassalam itu mempunyai musuh yang ramai. Oleh kerana ajaran yang petunjuk yang dibawa oleh mereka berkekalan hingga hari kiamat maka tipu daya dan kejahatan serta kesesatan musuh juga berpanjangan hingga hari kiamat. Kegiatan dan usaha musuh-musuh itu tidak pernah berhenti menghalang dakwah yang dipropori oleh para anbiya alaihi wassalam sama ada secara berdepan ataupun penipuan dengan syiar-syiar yang menarik perhatian dan seterusnya mengabui pandangan ke arah Islam yang tulen. Oleh kerana Al-Quran Al Karim adalah kitab mukjizat dan petunjuk sehingga hari kiamat. Maka cerita yang berlaku dalam Quran bukan cerita untuk sedak didengar. Cerita yang jadi petunjuk Yang berlaku sehingga hari kiamat Yang kita mesti ambil pengajaran sehingga hari kiamat Apabila Al-Quran Al-Karim Menceritakan kepada kita Bahawa Rasul-Rasul alaihi wassalam Semenjak Nabi Adam Manusia yang pertama Bersama dengan isterinya Hawa ada musuh iaitu iblis diikuti oleh nabi-nabi dan rasul-rasul selepasnya dan sehinggalah nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam musuh itu bukan bermakna menentang batang tubuh rasul-rasul mereka menentang ajaran yang dibawa oleh rasul-rasul alaihi wassallatu wassalam oleh kerana ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terkandung dalam Quran adalah mukjizat petunjuk yang berpanjangan sehingga hari kiamat maka musuhnya akan berlaku sehingga hari kiamat. Kita mesti sedar termasuklah di zaman kita ni. Sekiranya kita berpegang dengan petunjuk yang ada dalam Quran sungguh-sungguh mestilah menghadapi musuh sebagaimana Nabi Adam sebagaimana Nabi Nuh Nabi Ibrahim Nabi Musa Nabi Isa Nabi Nabi alaihi wassalatu wassalam yang berakhir dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekiranya kita tak berasa apa musuh tak ada itu tak betul lah menunjukkan Islam yang kita bawa tu salah tak kena kalau Islam tu kena, mesti ada musuh. Itulah yang disebut oleh Al-Quranul Al Karim. Kita melihat berlakunya pembunuhan, kezaliman, dan penindasan ke atas orang-orang yang menegakkan cita-cita meninggikan kalimah Allah. Supaya berdaulat, di atas bumi ini, di mana-mana sahaja berlaku. Dan kita juga melihat, slogan-slogan dan kerja-kerja menipu umat Islam yang berlaku semenjak Abdullah bin Ubay pemimpin munafik yang menunjuk warak di masjid di masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengadakan projek masjid Dirar bagi tujuan menipu dan melekakan umat Islam supaya mereka tidak menjalankan kerja jihad menyambung perjuangan para ambiar di mana kerja menipu dan mengemukakan slogan dan projek diror berterusan hingga ke hari ini. Kita nak alas bahawa kerja-kerja kaum musyrikin dan kerja-kerja golongan ahli kitab, kerja-kerja golongan munafik yang dipimpin oleh Abdullah bin Ubaid dan Abu Amir Ar-Rahib di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam berterusan sehingga hari ini sama ada secara berdepan seperti yang dilakukan oleh musuh-musuh Islam yang menyerang negeri-negeri orang Islam membunuh orang Islam seperti yang berlaku di Myanmar yang berlaku di Palestin yang berlaku di Afghanistan ataupun kezaliman yang berlaku di dalam negeri-negeri orang Islam yang berlaku di Mesir yang berlaku di negeri Arab negeri yang berbahasa dengan bahasa Quran termasuklah di negeri kita negeri yang lain tentangan terhadap Islam ini adalah kerja lama menyambung kerja lama termasuklah kerja Abdullah bin Ubaid dan Abu Amir Ar-Rahib yang menipu orang Islam duduk dalam masjid bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjuk warak tunjuk peribadat Abdullah bin Ubay bila Nabi masuk ke masjid dia pika bangun Rasulullah mari dah mari dah Rasulullah tunjuk dia kuat lebih pada orang lain pada penipu besar musuh Islam yang sangat besar Abu Amir Ar-Rahib Rahib ini maknanya dia tak lebar yang kuat peribadat iaitulah yang mendirikan masjid Dirar di Madinah Didirikan masjid Masjid yang molek Yang ada atap lindung daripada panas Ada dinding lindung daripada sejuk Didirikan masjid ini Dan dijemput Nabi SAW datang Supaya semayang di masjid dia Dia cari imam yang sudah baca Baca Quran Semayang di masjid dia Jemput Nabi mari Tujuannya supaya Nabi menangguhkan perjuangan untuk pergi ke Tabuk menghadapi tentera Rom. Projeknya projek masjid. Tujuannya supaya orang Islam pergi ke masjid meninggalkan jihad. Meninggalkan perjuangan. Ini projek yang dilakukan oleh Abu Amir Ar-Rahib. Di zaman Nabi Muhammad SAW yang Tuhan turunkan Quran. Mengutuk amalan-amalan buat masjid kerana menentang perjuangan Islam. Zahirnya nampak kerja Islam tetapi hakikatnya ialah untuk menangguhkan kerja-kerja perjuangan untuk menegakkan Islam. Untuk memahaminya, bacalah firman Allah Taala, "Wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wa man yartadid minkum an dinih fa yamut wa huwa kafir. Fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah." wa ulaika ashabun narihum fiha khalidun surah al-baqarah ayat 217 artinya dan mereka tidak berhenti-henti memerangi kamu sehinggalah mereka dapat memalingkan kamu daripada agama kamu yakni menjadi kafir seandainya mereka dapat melakukan begitu barang siapa yang murtad di kalangan kamu daripada agamanya lalu dia mati di dalam kekafiran itu maka amal mereka menjadi sia-sia di dunia ini dan di akhirat dan mereka itulah penghuni neraka mereka kekal di dalamnya ayat ini mendedahkan bahawa musuh-musuh Islam akan terus-menerus memerangi orang Islam sehinggalah orang Islam murtad daripada agama Islam meninggalkan agama Islam bau dia berhenti sama dia meninggalkan agama Islam Semuanya Ikut agama lain Keluar daripada Islam Kalau boleh Ataupun tinggal separuh Tinggal separuh tak apa dah apalah. Menghalalkan yang haram Mengharamkan yang halal Menapikan mana-mana hukum yang ada dalam Islam Menapikan Contohnya Kita kata Puasa tak ada dalam Islam Jadi kafir Contohnya menyatakan Haji tak ada dalam Islam Jadi kafir Contohnya menyatakan Hukum kisah, hukum hudud tak ada dalam Islam Jadi kafir Contohnya menyatakan Politik tak ada dalam Islam Jadi kafir juga Kecuali Kerana jahil Kerana dia tak tahu ha, Kalau jahil berdosa Kerana dia tak belajar Setelah dia beritahu Degil juga Maka jadi keluar daripada agama Islam Kalau tak bertawabat Rugi dia dunia dan rugi di hari akhirat. Oleh kerana itulah di hari kiamat kelak Allah Taala tapis. Bukan saja tapis masa nak mati dalam keadaan nazak diuji lagi, ditapis dalam kubur. Ha? malaikat tanya siapa tuhan yang menjadi mentarbi urusanmu marrabbuk ditapih pula di para mahsyar dihisabkan amalan dia Anggota-anggota jadi saksi Kulit jadi saksi Tangan jadi saksi Mata jadi saksi Telinga jadi saksi Kaki jadi saksi Kemaluan jadi saksi Anggota jadi saksi Dibicarakan di para masyarakat Tak padang lagi Lalu di atas asyarat Di atas tetian Yang dibentangkan di atas negara Di mana di kiri kanan asyarat ini Ada penyangkut-penyangkut yang menyangkut dia jatuh. Yang sakut dia ialah hak sakut di atas dunia hari ni. Ha, yang sakut di atas dunia, piti sakut dia, hawa nafsu sakut dia, ha, kelalaian sakut dia menyebabkan dia tinggal dengan menafikan mana-mana ajaran Islam. Kerana dia sakut oleh benda-benda yang sakut di atas dunia. Dia jadikan penyakut, gudung dalam neraka, jatuh sekiranya tidak bertaubat, tidak balik kepada Islam. Ha, tak balik kepada petunjuk yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk menghadapinya, bacalah firman Allah Taala. Qad kanat lakum uswatun Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ah. Izkaudu di kaumهم. Inna bura'au min kum, wamma ta'abdun min duniillah. Keparna bikum, wabda بيننا و بينكum العداوة البغضاء أبدا حتى تؤمن بالله وحده. Surah Al-Mumtahanah ayat 4 Artinya, sesungguhnya telah ada tuladan yang baik bagi kamu pada Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengannya ketika mereka berkata kepada kaum mereka sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu dan daripada apa yang kamu sembah selain Allah kami ingkari kekafiranmu dan telah nyata antara kami dan kamu permusuhan dan kebencian buat selama-lamanya sehinggalah kamu beriman kepada Allah sahaja Allah Ta'ala menunjukkan contoh Nabi Ibrahim alaihi salam dan pengikut-pengikutnya berdepan dengan kuasa besar dunia kerajaan Babylon yang dipimpin oleh Raja Namrud dihalau mula-mula oleh ayah dia sendiri ayah dia Dihala Ibrahim dihalau oleh Raja Namrud menyebab menyebabkan berhijrah meninggalkan tanah air yang disayangi kerana menegakkan Islam Siapa begitu sekali berpegang dengan Islam Itu contoh yang ditunjukkan di dalam Al-Quran Al-Karim Hubungan keluarga ada Tetapi apabila menolak Islam Menolak perjuangannya Menolak petunjuk Allah Yang dipilih ya Allah Allah hendaklah diutamakan Kerana Allah lebih daripada keadaan Lebih daripada ibu bapa Lebih daripada segala-galanya kan Allah yang menjadikan kita, Allah yang beri nyawa pada kita, Allah yang menggerakkan jantung nadi kita, Allah yang memberi rezeki seluruh kehidupan kita. Apa yang tak boleh diberi oleh kerajaan, tak boleh diberi oleh ibu bapa, tak boleh diberi oleh sesiapa? Allah memberi semuanya. Maka Allah hendaklah diutamakan. Apabila berlakunya perlawanan dia antara Allah dengan kerajaan dengan ibu bapa, dengan keluarga, dengan harta, dengan siapa sahaja, maka Allah yang menjadi pilihan. Itu contoh yang ditunjuk oleh Allah daripada Nabi Ibrahim alaihi salam dan pengikut-pengikutnya. Dan firman Allah Taala, "Walaula dafa'u Allahin nas ba'dhum bi ba'd, lahuddimat sawami' wa bi'un wa salawatun wa masajid" wa masajid yudhkaru fiha smullah katira wala yansurunnallahu may yansuruh innallaha la qawiyyun aziz suratul hajj ayat 40 artinya sekiranya Allah tidak menolak keganasan sebahagian manusia dengan sebahagian yang lain tentulah telah dirobohkan biara-biara nasrani gereja-gereja rumah-rumah ibadat orang-orang Yahudi dan masjid-masjid yang di dalamnya banyak disebut nama Allah dan sesungguhnya Allah pasti menolong orang yang menolong agamanya bahawa senyap Allah itu maha kuat lagi maha perkasa ayat ini menyatakan menjadi peraturan alam peraturan alam adanya peredaran bulan peredaran matahari adanya musim hujan musim kemarau Adanya musim sejuk, musim panas. Adanya siang dan malam. Adanya sakit dan sihat. Maka Tuhan jadikan adanya benar dan adanya salah. Yang benar daripada Allah. Yang salah yang berlawan dengan Allah. Dan Allah jadikan perlawanan di antara ajaran Allah dengan menyeleweng daripada ajaran Allah. Dan Allah jadikan perlawanan di antara kumpulan-kumpulan manusia yang menentukan yang hak ialah Islam al haqqu min rabbik fala takunanna al mumtarin yang benar daripada Tuhanmu maka jangan kamu masuk di kalangan orang-orang yang ragu dan sok bukan perlawanan di antara sama-sama kafir tak menentukan kebenaran Allah Taala sebut gereja rumah-rumah ibadat Yahudi tak selamat termasuklah rumah-rumah ibadah, agama majusi tak selamat masjid juga tak selamat dimusnahkan oleh orang kebebasan beragama tidak ada kebebasan beragama tidak ada hak untuk memilih agama tidak ada walaupun yang betulnya Islam tapi hak memilih agama tak ada di kalangan agama-agama lain bila Yahudi menang bunuh Kristian bila Kristian menang, bunuh Yahudi. Bila Hindu menang, bunuh pengikut agama lain. Bila Majusi menang, bunuh pengikut lain agama Majusi. Berlawan sama-sama dia. Tak ada hak untuk memilih agama. Bila Islam menang, bawalah Islam mewujudkan satu keamanan. Ajak masuk Islam. Tidak paksa. Sila masuk Islam, tidak paksa. Tak mau masuk Islam? Ah, loh lah lah suka kamu nak pilih agama apa mengapa tak dipaksa orang masuk Islam sebabnya masuk Islam mesti iman mesti iman mesti menyerah diri mesti percaya kalau paksa orang dia masuk Islam tipu masuk Islam tidak ikhlas ini hikmat mengapa tidak dipaksa penganut-penganut agama lain bila Islam memerintah tak dipaksa penganut-penganut agama lain tak dipaksa ikut suka kamu lah nak pegang apa agama kamu yang nak tapi kami mengatakan Islam ni betul maka tak diganggu orang Yahudi di rumah ibadat tak diganggu orang Kristian di gereja dia tak diganggu orang Majusi di rumah ibadat dia tak ganggu orang Hindu dan Buddha di rumah ibadat dia tak diganggu mereka terus beribadat dalam masa yang sama dia ajak mereka kepada Islam. Sehingga mereka nampak Islam bukan sahaja hujah-hujah cakap termasuklah adil hukum Islam. Hikmat hukum Islam. Wujudnya keamanan. Keamanan berlaku. Senang. Tak ada gangguan. Menyebabkan orang kafir masuk Islam. Ini memerlukan Islam itu memerintah. Kalau Islam tak meretah, macam mana nak tunjuk Islam ni? Duduk masjid masing-masing, hukum hudud tak dilaksanakan. Undang-undang jinayah tak dilaksanakan. Undang-undang tanuh Islam tak dilaksanakan. Undang-undang antarabangsa Islam tak dilaksanakan. Macam mana orang kafir nak tengok adanya Islam? Kita duduk sedih je. Piti banyak, Mekah. Wa umroh hacak kali. Tak tahu ikut Apa berlaku dalam dunia pun Islam hak tu je Ini tak betul Ini bukan cara yang diajar oleh Nabi SAW Dan Sebab itu Allah Ta'ala sebut Ayat ini Udina lilladina yuqataduna bi'annahum zulimu Wa inna Allah ala nasrihim laqadir Alladina ukhriju min diarihim bi ghairi haq إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض أي أكبر له الدماء صوام وبيع وصلوات ومساجد ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا الله من ينصره إن الله لقوي عزيز سامبون الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة wa atu zaka, wa amru bil ma'roof, wa nahu an al munkar, walillahi aqibatul umur. Surah Al Hajj dibaca ayat 39, 40, 41. Dibaca ayat ini diizinkan kepada orang-orang yang diperangi sesungguhnya mereka telah dizalimi. Mereka itu ialah orang Allah Taala Maha Berkuasa untuk memberi pertolongan kepada mereka. Mereka ialah iaitu nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan sahabat-sahabat dia yang dihala daripada Mekah. Tidak ada kesalahan yang dibuat malaikat kerana mereka berkata Rabbunallah. Rabbunallah. Alhamdulillahirabbilalamin. Itu makna Rabb. Tuhan yang menjadikan alam yang mentarbi alam yang wajib disembah dan syariat dia mesti mentarbir alam ini itu makna rabbil alamin hak itu dulu alhamdulillah rabbil alamin itu makna dia rabbil alamin dengan sebab itu muka nakitanya marabbuk siapa rab tuhan yang menjadi mentarbi seluruh kehidupan ini siapa dia tak tanya man ilahu kita mengucap la ilaha illallah dia tak tanya man ilahu Muka nak tanya siapa Tuhan yang menjadi mengurus kehidupan kamu. Bila Nabi kata Rabbun Allah, Rabbun Allah, kami nak sembuhnya Allah, ibadahnya Allah. Termasuklah cara hidup di dalam masyarakat, politiknya, ekonominya, pengurusannya mengikut syariat Allah. Di sini pemimpin-pemimpin Mekah Menghantar wakil bertemu dengan Nabi SAW berunding. Wahai Muhammad, tak apa. Semayang. Haji, tak apa. Umrah, tak apa. Tapi, peraturan-peraturan cara hidup ini kekal. Macam dulu juga. Jangan ganggu. Arak, judi, mungkar, bunuh orang. Cara jahiliah. Menduduh aurat, jangan ganggu. Wahai Muhammad. Cukuplah musmat yang. Fakir nak hari inilah sedik saja buat haji umrah saja wahai Muhammad mu tu je biar mu jadi raja mu jadi raja di Mekah ni jadi raja saja jadi raja beri harta kekayaan beri kesenangan tapi syariat tidak dilaksanakan maka ditolak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tolak bila Nabi tolak lalu mereka menyeksa sahabat-sahabat Nabi Lepas seksa sahabat Nabi Ada yang mati dibunuh Nak bunuh Nabi pula Siapa? Mereka nak bunuh Nabi Akhirnya Allah mengizinkan Nabi SAW berhijrah Berpindah ke negeri lain Negeri yang penduduknya masuk Islam Dan menyerah tanah air dia Menyerah harta dia Menyerah diri dia untuk jadikan Islam itu memerintah sepenuhnya. Maka Nabi pun pergi ke Madinah. Ini makna hijrah. Hijrah-hijrah itu itu dia. Tujuannya untuk mendirikan satu pemerintahan. Yang menjadikan Islam perlembagaan dia. Yang berkuasa. Mana-mana yang bercanggah dengan Islam hendaklah dibatalkan. Ditulis dalam perjanjian Madinah. Di antara Nabi SAW sahabat-sahabatnya kalangan muhajirin dan ansar dan dia ajak orang-orang Yahudi orang Yahudi diajak sama kamu tak mau masuk Islam tak dipaksa termasuklah orang munafik dia benar duduk mu nak menipu nipulah mu nak pergi masjid main masjid hati suruh pada Allah Ta'ala orang musyikin tapi dalam perlembagaan wa annahu ma kana min baini ahli hadihi sahifati min hadatin aw istijarin yukhafu fasaduhu wa ila Allah wa ila Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ditulis dalam perjanjian dan apa-apa yang menjadi pertelengkahan Dikelangan semua pihak yang terlibat di dalam sahifah perjanjian ini hendaklah dikembalikan kepada Allah yakni pada Quran dan kepada Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka Quran dan hadis punya hukum yang paling tinggi. Mana-mana yang bercanggah Quran dan hadis dibatalkan. Ini dia. Maka dibenarkan orang-orang Yahudi, Kristian, orang Mesyikin hidup dalam masyarakat Islam. Mereka nak makan babi. Itu hak mereka. Nak jual babi kepada orang Islam tak boleh. Orang Islam jual babi ke dia tak boleh. Ugama dia kata dia boleh minum arak. Ah ha, itu hamulah. Hamulah. Mu nak menegak arak sama-samamu. Mazhab Syafie kata tak boleh ambil cukai. Kata Mazhab Syafie. Mazhab Abu Hanifah, Abu Yusuf mengatakan ambil cukai. Cukai daripada arak daripada amalan-amalan maksiat mereka dan duit diletak dalam simpanan khas dan dia belanjakan untuk mereka tak boleh belanja untuk orang Islam ini pendapat Abu Yusuf ha, dalam Zahat Hanafi negeri yang ada masyarakat majmuk Imam Syafiq ini duduk di hijab tak ada orang yang kapi di hijab ha, dengan sebab itu ha, maka dia benarkan mereka hidup dalam masyarakat Islam dan mereka tengok undang-undang Islam adil undang-undang Islam baik mula-mula dia tambuh ke undang-undang Islam nampak kerah nak nak Islam ni. Akhirnya dia tengok dak ramai apa orang kena kerat tangan, orang curi bergerti. Asalnya duduk nampak bila Islam mengatah banyak orang kudung kena kerat tangan. Sabar ribu-ribu pencuri. -ribu Tiba-tiba orang dak wani curi aman. Sikit je kena kerat tangan. Akhirnya oh molek orang-orang Islam ni. Molek dia terima Islam ni. Nak tunjuk molek ni kena meretas. Kalau tak mereka nak tunjuk Islam macam mana? Dan di sana kabilah-kabilah Arab datang menghantar rombongan. Bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istihar masuk Islam. Dan akhirnya Bani Saqif. Bani Saqif ini ialah puak-puak Taif yang terkena dengan tagu Nabi. Lontar dengan batu bila Nabi pergi ke Taif. Yang terkena membunuh pemimpin dia pemimpin dia yang beriman balik ajak dia masuk Islam dia bunuh, dia bunuhnya pemimpin itu akhirnya puak-puak Bani Saqi bila tengok semua kabilah Telah Arab masuk Islam mereka naik takut lalu hatta rombongan menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadap Nabi Rasulullah wahai Muhammad Rasulullah kami mengakulah kau Rasulullah kami sanggup masuk Islam tapi nak minta saja lesen tak semayang. Tak payah semayang. Nabi kata mana ada agama tak semayang. Semua agama ada semayang. Merti semayang. Ah oh, tak apalah kami sanggup semayang. Tak apa kami sedia semayang. Kami nak minta saja halal berzina. Sebab kami musafi rata-rata tinggal bening boleh berzina. Dibenarkan berzina. Nabi kata zina tu keji. Keji. Ah, kami sanggup haramkan zina. Kami tak tahan minum arak, halalkan arak. Nabi kata tak boleh. Arak ni merosakkan. Ha, kami terima arak tu haram. Kami minta halalkan riba. Sesu minta. Nabi kata tak boleh. Riba adalah perkara yang membawa kerosakan. Mesti diharamkan riba. Kemudian kami minta supaya berhala. Berhala yang ada di Taif tu kami tak berani nak rombak. Kerana berhala tu ada jin jaga dia. Takut nak gerombok. Nabi kata, biar aku atur orang. Aku atur orang gerombok berhala. Tak apa, mu takut, popok mu takut, tak apa. Ha? Di Mekah Nabi runtuhkan berhala tu. Ha? Orang Ta'ih dah masuk Islam. Tapi mereka takut nak musnahkan berhala. Takut jin jaga berhala. Lalu Nabi hantar sahabat dia, dua orang sahabat. Pergi, robohkan berhala dia. Lalu... Pada hari berhala dirobohkan berhimpullah penduduk Taif lelaki dan perempuan tua dan muda ramai-ramai nak tengok upacara berhala dirobohkan nak tengok jing ada tak lalu sahabat yang ditugaskan untuk musnahkan berhala ni dia nakal jenis nakal ha, dia bawa pekerjaan dia siapa angkat berhala dia roboh dia buat roboh tak ada roboh Lalu orang pun sorok, aku kata kami kata dah. Ha, kata dah, orang tengok sorok-sorok dia pikah bangun. Bangung. Ha, bangun, atok berada tu, pecah. Ha, hancur berada tu, ha, paling. Ha, tengok, ha, semua bodoh boleh duduk semua batu. Ini cerita penduduk ta'if. Tak dipaksa. Akhirnya mereka masuk Islam dan meninggalkan maksiat satu demi satu. Ini pendekatan yang dibawa oleh Nabi SAW. Yang negeri berperang Berperang Menyediakan bala tentera Minta bantuan Parsi dan Rum Maka Nabi dan sahabat-sahabatnya Mengambil tindakan menentang musuh dengan senjata Bagi melindungi dakwah Dan dia ajak penduduk-penduduk ini masuk Islam dan ada penduduk-penduduk negeri yang merasakan lebih baik duduk di bawah kerajaan Islam. Dia berduduk di bawah kerajaan kapir dia Kerana kerajaan Islam ni Baik Lebih adil daripada kerajaan mereka sendiri Contohnya Di Jordan dan Syria Jordan dan Syria Kabilah-kabilahnya duduk di bawah kerajaan Rom Kerajaan Rom mengenakan cukai yang tinggi Tak boleh milik tanah Dari petani saja nak milik tanah tak boleh Tanah milik kerajaan sepenuhnya Macam Perda lah Ha, perda tak boleh milik tanah. Jadi bekerja saja. Ha, itu Rom dengan Parsi buat dah gitu. Tu. Zaman jahiliah itu. Ha, itu kerja jahiliah. Tak boleh milik. Bila Islam memerintah, Islam boleh milik tanah. Boleh milik tanah. Dan kerajaan Rom mengenakan cukai. Disebut dalam Islam dengan jizyah. Jizyah daripada jazak. Kita ambil cukai daripada orang bukan Islam. Dan kita jaga keselamatan dia. Itu jazak makna dia. Zakat fitrah untuk bersihkan daripada dosa. Itu zakat fitrah. Orang bukan Islam tak ada fitrah. Kerana dia tak percaya ke fitrah ni. Orang Islam kena fitrah. Orang bukan Islam kena jizyah. Ini makna jizyah. Jizyahnya dibayar bayar cukai kepada orang Islam. Kerajaan Islam jaga keselamatan. Apabila keselamatan tidak dapat dijaga. Kerana kerajaan Islam menghadapi musuh yang besar, Rom. Maka Abu Ubaidah Amir bin Jarrah radhiyallahu anhu mengarahkan supaya jizyah cukai jizyah yang diambil daripada orang bukan Islam dipulang balik. Pulang balik cukai. Kerana tak boleh beri khidmat kepada mereka, maka cukai dipulang balik. Jangan ambil cukai saja, khidmatnya tidak ada. Keselamatan tidak ada. Mana ambil cukai? Tak betul. Maka dipulang balik cukai itu. Lalu mereka berasa heran. Macam mana kerajaan ambil cukup boleh pulang balik pulau. Biasanya nak, nak naik lagi ada lah. Ha, biasanya ni ambil pulang balik. Macam mana? Lalu dijawab. Bahawa kami tidak mampu menjaga keselamatan. Ini sebab menghadapi musuh. Mereka kata walaupun kami ni bukan Islam. Kami lebih rela berada di bawah kerajaan Islam. Ini dia contoh yang kita kena tunjuk. Barulah Islam ni. Boleh dijadikan contoh kepada seluruh manusia Oleh kerana takut kepada contoh Islam ni lah Menyebabkan musuh-musuh Islam Berusaha sedaya upaya Supaya Islam ni tidak memerintah Islam tidak berdaulat Berdaulat ni maknanya memerintah Syariahnya ha, tidak dilaksanakan Kesimpulannya Hendaklah diyakini Bahawa beriman dengan Rasul itu mestilah percayakan kerasulan mereka Beriman dengan ajaran mereka Menurut jejak langkah mereka Meneruskan perjuangan mereka Dan bermusuh dengan sesiapa sahaja yang memusuhi ajaran mereka Rabbana amanna bima ngazalta wa taba'an al-rasul Faktubna asyahidin Wa akhiru da'wana anilhamdulillahirubbil alamin Wahai Tuhan kami, kami beriman dengan apa yang telah engkau turunkan dan kami mengikut Rasul maka tulislah kami di kalangan orang-orang yang menjadi saksi ha, dan akhir ha, seruat doa mereka ialah anilhamdulillahirabbil alamin wallahu alam kita baca pula beriman kepada kitab